Mati ni apa ni sepadat. Mati ni sepadat. Bila kita mati, pak, pejam mata, krup, duk lain-lain ada. Kita pejam mata je. Kita pejam mata, habis roh dah, habis nafas dah. Hidung kita tak menyawa dah. Kita mula masuk alam akhirat dah. Tak ada dah alam nyata, alam dunia tak ada dah. Alam nasi kerabu, nasi belau tak ada dah. Habis-habis. Alam duit habis dah. Masuklah alam pala dan alam dosa. Hani ingat mal. Dedak apa kita berlaku ni. Semua tiap-tiap orang ni ada pak lagi. Pak lagi persinggahan kita. Ambo demo semua yang ada malam ini ada lagi 4 stesen besar-besar. Yang mesti kita kena lakuh. Yang mesti kita panggil kena cot. Campin tong cot. Mai cot, mai dai. Tu 4 stesen lagi, 4 setani jai-jai. Satunya setani mana? Setani dalam kubur. Apa panggil alam barzakh. Kita panggil dalam kubur. Ha, alam barzakh ni. So, duk dalam kubur, duk dalam kubur, duk dalam kubur, duk dalam kubur. Selepas dalam kubur pula pergi main berlaku kemak habis lecing. Selagak tabuk habis dunia, habis lecing dah kemak. Habis, mati habis. Bakit daripada kubur pula. Nak mana tu? Bakit di kubur, nak jalan pergi kepada masa. Ha, mula di jalan bakit di kubur, jalan pada masa tu apa panggil? Alam mahsyar. Gisu mana? Bila jumpa Nabi habis, duk lagu ni padan, padan. Di mana syak? Duk ladung manusia. Sebanyak-banyak manusia yang daripada Nabi tu ada dulu. Siapakah ikan maksud? Bakit habis. Tak reti nak bila. Berapa banyak mana? Wallahu a'lam. Duk di pada masa berlaku. Apa panggil duk di pada masa? Tu panggil tesen yang kedua. Kita diladungkan di tempat di pada masa. Bila duk di pada masa, Tuhan kata, Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Bila kita duk di pada masa esok. Bila Nabi kita suruh minta Tuhan dah. Ya Allah, menghukumkan semua hamba-hamba-Mu yang duduk di pada masa ni. Ya Allah, demon ni tak tahan nak duduk dah. Ya Allah, mana pula demon ni nak pergi mana pula. Ya Allah, menghukumlah demon ni. Meroyaklah demon ni nak pergi mana pula. Ya Allah, tak seduk sini dah azab. Ya Allah, tak tahan dah. Tu Nabi kita suruh minta. Lalu Tuhan kata, Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Tuhan kata, Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Hei orang kafir, mu becek dengan orang beriman. Tuhan suruh becek. Mula tu duk sedaging, duk sedaging, duk sedaging. Ha, duk sedaging sia tok pek Melayu kabu keling orang putih, orang putih mak saleh ada berlaku. Tino jatah ada berlaku tadi. Buat Tuhan kata, Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Tuhan suruh asing-asing becek-becek. Bila Tuhan buat asing tu lah. Baru rak. Jadi dua puak. Jadi dua puak. Lain ni orang berimeh. Lain ni orang kapi. Kapi dia berlaku lah. Tak ada kira. Nah, Cina kau, Korea kau, Jepun kau, Amerika kau, Suria kau, Pio kau. Kau tak beriman kepada Ta'ala. Duk sekali berlaku. Hak beriman kepada Allah Ta'ala, duk sekali berlaku. Tak ada kira. Orang Taning, orang Jala, orang Naro, orang Malaysia, orang Indonesia, orang Arab, orang mana. Hak beriman, tak ada kira. Kecik siar kau, kecik mana kau, kecik putih kau, kecik Cina, tak ada kira. Asal ke Islam. Duk sekali berlaku. Bila duk dua puak gitu, tu saya kata kena. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Tu saya kata. Jalan kakilah orang kafir hadak ku pitu neraka jahanam zumara berpuak-puak berderu-deru yak berderu 50,000 100,000 sejuta gi hadak ke mana tu ila jahanam kepada neraka jahanam. Orang kafir dia tak meniti siratal mustaqim dak. Orang kafir dia tak ada meniti, tak ada meniti siratal mustaqim dak. Ya hadak ku pitu neraka lah dah. Hatta iza ja'uha futihat abwabuha. Bila siapa ke pintu neraka jahanam, futihat abwabuha, dibukakan pintu neraka. Bapak ya siapa yang deru di pintu neraka. Asalnya pintu katuk. Pintu neraka tu katuk, tak boleh nak terjung lah. Bapak ya tak ada lah juta-juta siapa ni. Kuduk di pada masa siapa lah di pintu neraka. Bo siapa pak buka gerai. Siapa dia tu? Malaikat Zabaniyah. Ha, hodok jaga pintu neraka tu. Hodok jaga neraka tu. Malaikat tu bukalah.
futihat abwabuha, dibukakan pitunya, pitu neraka. Ha tu. Wa qala lahum khazanatuha, maka bertanyalah malaikat hok dok jaga neraka tu, alam ya'tikum rusulun minkum yatlu 'alaikum ayati rabbikum. Hei, buat demo kalau. Jangan terjung lagi. Aku nak tanya mu dulu. Hei, mu nak tak dunia lu tak ada kok gaya baca ayat-ayat tu eh. Wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Tak ada kok gaya royak kata ada hari macam ni. Kau mu nak tak dunia dah, kau duk gabuh itu eh. Tak ada kau orang duk baca, tak ada kau orang duk mengajar, tak ada kau orang duk baca Quran, tak ada kau orang duk menakuti mu kata adanya hari macam ni. Qalu bala, buat dia pun jawab, yo ada, tapi dia mau mengajar aku tak ada pergi. Ha, hatu bimbel tu. Ha, dia jangan dia mengaku. Qalu bala. Dia kata, qalu bala, yo ada, walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Tapi aku hari ni apa boleh buat lagi dah. Tuhan dah menghukumkan aku ni, geno-geno pun kena azab dah hari ni orang kafir. Tu nak ayat tu. Dia mengaku kata, ada dunia dulu ada. Sebab tu hari ni orang Syiah tak pek Cina dia tahu tak orang Islam. Dia tengok latar otak orang Islam duk semaya. Dia dengar orang duk bah, dia tengok orang duk wahji, dia dengar orang baca Quran tapi dia tak masuk Islam. Dia degil. Han dia susah di akhirat esok. Tu Tuhan ada ayat Al-Quran. Hak ni ambo dak royak ni hak Tuhan dak royak nak kro. Tak ada manusia di pada masa esok. Bila jadi dua puak dah, orang kafir dia jalan Allah. Tuhan kata, "Hei, becek, buat mu becek." Becek dah. Jadi dua kelum. Hak berimej puak, hak tak hak kafir puak. Hak kafir Tuhan kata, "Jalan kaki hadak ke pintu neraka jahanam sana dah." Ya berderu-deru. Bos apa dek nung melekat buka pintu. Melekat kata, "Mu jangan terjung lagi, aku nak tanya mung dulu." Kau munduk tah dunia dulu tak ada kau orang duk royak ke mu. Kata ada hari macam ni pasal ni. Yo, ada tapi aku kerah perut. Ha tu dia jawab. Ada tapi aku tak dengar, aku tak beriman. Nak buat geno lagi hari ni, Tuhan dah jatuh hukum dah aku ni. Geno pun kena masuk neraka dah. Tu jawab pe dia. Tu kata-kata dalam Quran Tuhan dah royak kat doa. Allah, hani nak royak ni. Nak royak wi dah tahu. Kata kita pasal mana kau lagi ke datang. Ha, kita ni pasal mana lagi ke datang. Han itu ada goyaknya. Kita orang berimej ni macam mana? Kita orang berimej ni. Bila kita duduk di pada masa esok Tuhan kata kena. Wasiqal ladzina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara. Tuhan kata. Berjalan kakilah orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Ilal jannati zumara. Hadak ku pitu syurga berpuak-puak. Kita ni daripada masa esok hadak ku syurga. Demo tu hadak ku neraka. Sama-sama jalan kaki belako. Ha tu Tuhan ayat Al-Quran ni. Dalam surah Az-Zumur. Klik kita tengok. Apa tak ingat ayat berapa? Ada ayat ni. Ha tu. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Berjalan kakilah orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Ilal jannati zumara. Hadak ku pitu syurga. Ilal jannah kepada syurga. Zumara. Zumara mana berpuak-puak kita panggil. Berderu-deru. Ya, pakai yang berderu hadap ku pintu nak pintu syurga. Ha tu. Hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha. Bila sampailah kita ke pintu syurga, wa futihat abwabuha dan dibukakan pintu syurga. Ha, buka pintu syurga. Gerai, buka pintu syurga. Ha, cuba tengok. Lu boleknya. Lah. Ha, tak bisa tengok lu keindahan syurga. Kecantikan syurga. Tak jakoh lagi.
Wa qala lahum khazanatuha, maka berkatalah, maka berkatalah malaikat yang duk jaga syurga, malaikat Ridwan. Malaikat Ridwan kata kita, salamun alaikum tibtum, salamun alaikum tibtum, selamatlah puakmu, selamat puakmu, mung ni orang molek. Tu dia kata kita. Ha, puak kita serumah duduk pintu syurga esok, dia kata kita. Malaikat ada jaga syurga, dia kata dah, salamun alaikum tibtum, salamun alaikum tibtum, sejahtera selamatlah puakmu, mung ni orang molek. Fadkhuluha khalidin, dia kata, fadkhuluha khalidin, masuklah weh, masuklah, bila mu masuk dah kekal selama-lama. Tu dia kata kita, masuk, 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 mu orang molek, mu orang selamat, selamat, masuk, masuk tu, dia mu masuk kau tak ada cara, kekal abadi, kekal dah. Kita putak lagi bau, bau, giweh masuk, dia, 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 kita letih lama dah, tengok, aluh, lah, Allah mata boleh jahit, come syurga la ilaha illallah, jakoh kita lama tengok Allah, bawa kita jakoh kita masuk ke syurga sana, kita berkata, kita ni, kata ni, kita tu wa qalul hamdulillahillazi sadaqana wa'dah, kita berkata alhamdulillahillazi sadaqana wa'dah, katolah kita ahli syurga yang masuk syurga sana, alhamdulillahillazi sadaqana wa'dah, terima kasihlah ya Allah yang mana mung janji dengan kami ni sebenar sungguh. Sungguh ya Allah, mu janji dengan aku ni ya Allah, mu kata aku nak, mu nak masuk aku syurga, aku dah masuk dah ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, kita semua masuk syurga, terima kasih belaka ke Tuhan. Hani keadaan kita lagi ke datang hani, tapi nak sampai situ wajib weh kelok uti-uti lah. Oh, habis jatuh, habis jatuh, tino habis tino. Ha, nak sampai situ dengar tu sedap lah. Ha, tu nak ayat tu. Tapi nak sampai situ habis, habis nak ayat tu, Allahu Akbar. Hari ni dah ujian Allah Subhanahu Taala banyak sekali kita. Sebab tu hari ni kita, kita berhajatlah kepada mengingati Allah Subhanahu Taala. Kita kena ingat Tuhan banyak.